Welcome to Selamat datang ke Sekolah Kebangsaan Felda Lepak Utara 1. Apakah tempat yang paling menarik kat sekolah ni? Apakah yang menarik di sekolah ini? Pusat sumber sekolah. Pusat sumber sekolah. Selamat datang. Why do you like to go to your school library? I like to go to my school library because it is very beautiful and it has many books as reference. Kenapa awak suka pergi ke pusat sumber separa tu? Saya suka pergi ke pusat sumber separa tu kerana banyak permainan dan buku rujukan. Selain itu, saya juga boleh menonton TV untuk mempelajari subjek-subjek yang penting. Kenapa awak suka datang ke perpustakaan sekolah? Saya sangat suka perpustakaan sekolah kerana ia penuh dengan buku. Saya sangat suka buku. Saya suka datang ke pusat sumber sekolah kerana terdapat banyak buku yang boleh dirujuk dan banyak aktiviti yang boleh dilakukan di pusat sumber sekolah.